Okay kelas, Assalamualaikum dan good day everyone. So hari ni kita nak tengok satu subtopik iaitu profit and loss. Okay, sebelum ni kita dah tengok pasal markup. So kita dah tengok apa dia markup. Okay, kita dah belajar apa dia markup. So harga markup ni harga yang dinaik ataupun ditambah oleh penjual atas reason untuk cover operating expense dan juga mendapat keuntungan. Okey, dan kita belajar markup. Okey, harga markup adalah harga cost tambah dengan operating expense tambah dengan net profit. Maksudnya operating expense ni adalah pembelanjaan yang diperlukan sepanjang urusan nak meniaga tu, dan net profit ni adalah berapa yang kita nak dapatkan keuntungan. So itu adalah markup. Okey, kemudian kita belajar tentang markdown. So markup ni dilakukan atas reason ataupun atas sebab untuk mendapat keuntungan dan juga nak cover harga operating expense. Okey, dan kita belajar juga markdown. So markdown ni ini berlaku bila kita perlu untuk habiskan stok contohnya, ataupun kita nak tutup kilang contohnya. So kita perlu turunkan sedikit harga barang. So itu adalah untuk menarik pelanggan. Okay? Termasuklah untuk compete dengan ada syarikat ataupun ada penjual. Untuk kita bersaing dengan penjual-penjual yang lain. So sometimes kita markdown, kita turunkan sedikit harga. Okay? So that pelanggan akan pilih untuk membeli barang daripada kita kerana lebih murah. Okey, dan markdown ini, dalam markdown kita belajar tentang break even price ataupun kita tulis sebagai RB, di mana R ini adalah retail price, harga jualan. RB adalah break even price, di mana break even price ni adalah tahap maksimum markdown. Okey, so markdown ni kita boleh buat sehingga satu tahap di mana kita capai break even price, iaitu break even price hanyalah harga kos ditambah dengan harga operating expense, tiada profit langsung. Okey, maksudnya katakanlah kita ada barang, contohnya awak nak jual Milo. Okey, nak jual Milo punya kos RM15. Okey, proses kita nak dapatkan Milo ni, nak bawa pergi kedai kita, nak upah orang untuk ambil semua, katakanlah operating expense Milo ni adalah RM10. Lepas tu penjual decide dia nak untung sebanyak RM5. So berapa dia nak kena jual? 15 tambah dengan 10 tambah dengan 5, so awak akan dapat RM30. Maksudnya retail price Milo tadi akan jadi RM30. Okey, untuk cover operating expense, cost dan juga berapa keuntungan yang kita nak. Okay, so katakanlah Milo ni dah nak expired. Okay, awak jual Milo pada harga RM30. Katakanlah Milo ni dah nak expired. So kita nak bagi orang beli Milo kita kena turunkan sedikit harga. So katakanlah awak turunkan RM27 harga Milo. Okay, cost tetap RM15 dan operating expense tetap RM10 sebab ini adalah nilai yang telah awak belanjakan. So total cost dengan operating expense ni 25. So awak hanya dapat untung RM2 sahaja. Tapi masih lagi dapat untung. Okay, so berapa banyak markdown yang kita boleh lakukan asalkan kita cover harga cost dan harga operating expense, awak boleh turunkan daripada RM30. Paling murah awak boleh bagi RM25. So RM25 ni kita panggil dia sebagai break even price, di mana RM25 ni hanyalah harga cost dan harga operating expense sahaja. Okey, tiada keuntungan langsung. So ini adalah harga last sekali awak boleh turunkan. So kita panggil dia adalah break even price. Okey, so break even price, saya ulang balik, dia adalah harga cost dan harga operating expense sahaja, tiada keuntungan langsung. Dan break even price ini adalah maximum markdown yang awak boleh lakukan. Kalau awak turunkan lagi harga, awak akan rugi. Alright, but then sometimes not all business make money. Okay, tak semua business ni akan memberi awak keuntungan. Okay, so markup ni must be able to cover operating expense. Selalunya kita markup sikit harga jualan supaya kita cover operating expense at least. Okay, dan juga keuntungan yang kita nak. Okay, contohnya kalau contoh operating expense ni kadang-kadang sewa kedai. Okay, awak buat jualan runcit, awak kena sewa kedai. Dah sewa kedai, ada pula elektrik, lighting, lampu, kipas semua nak guna, nak kena bayar bil.
Kalau awak besar sikit kedai awak, kena ambil pekerja, kena bayar gaji. Wages adalah gaji pekerja, salary. Lepas tu commission, bonus, semua ini adalah operating expense. Okay, consider sebagai operating expense. Di mana kita nak operate, kita nak lakukan operasi penjualan, dia mesti ada belanja-belanja ni semua. So markup kena buat at least cover semua operating expense. Okay. Kalau markup lagi besar daripada operating expense, so awak akan dapat profit. Okay. Kalau markup lagi besar daripada operating expense, awak akan dapat profit. Tapi kalau markup kurang daripada operating expense, awak akan dapat kerugian. Okay, apa maksud dia? Okay, sekarang ni kita punya harga barang. Contohnya Milo tadi. Harga Milo adalah RM15. Okay. Operating expense adalah RM10. Okay. So kalau awak markup harga barang ni adalah harga cost, awak markup harga cost, at least kena cover operating expense ni. So at least RM25 awak cover, so awak takkan dapat apa-apa keuntungan. Okay. Tapi kalau markup lagi besar daripada operating expense, so contohnya operating expense RM10, awak markup RM11. So markup RM11 maksudnya awak jual 15 tambah 11, awak jual RM26. So awak ada untung tak? Awak ada untung RM1. Okay, sebab cost campur dengan operating expense baru RM25. Okay, tapi kalau markup kurang daripada operating expense, okay, operating expense RM10, kita markup harga Milo RM9 je katakan. So 15 cost campur dengan markup RM9, RM24. So awak jual awak punya Milo RM24. Rugi ke untung? Awak akan rugi kerana tak cover pun kita punya operating expense ni. That's why dekat sini dia kata kalau harga markup lebih daripada harga operating expense, so awak akan dapat profit. Tapi kalau harga markup kurang daripada operating expense, awak akan kerugian. Okay, so sekarang ni kalau awak tengok dekat sini hubungan dia, R ini adalah harga jualan. Kalau harga jual lagi besar daripada break even price. Alright, so this one is the sebenarnya boleh fikir logik sebab kita dah biasa dengan urusan jual beli ni. Okay, so bila kita belajar topik-topik macam ni, sebenarnya kita boleh fikir logik. Okay, so katakanlah kita jual lagi besar daripada break even price. So awak kena tahulah break even price tu apa. Okay, so break even price ataupun RB adalah cost tambah dengan operating expense. So katakanlah tadi contohnya Milo 10 cost, operating expense 10. Milo tadi kita punya cost 15. Katakanlah contoh operating expense 10. So break even price adalah 25. So tengoklah awak jual berapa. Kalau awak jual 26, so sekarang harga jualan lagi besar daripada harga break even price. So awak akan mendapat keuntungan, profit. Okay, macam mana nak cari keuntungan? Harga yang kita jual R tolak dengan break even price. So harga kita jual 26 tolak dengan break even price 25. So maksudnya awak punya profit adalah RM RM1. Tapi kalau awak jual contohnya 23. Ni R awak 23. Break even price tadi 25. So awak dapat tak keuntungan? Tidak. Tetapi awak rugi RM2. Okay, kenapa? Sebab tak cover pun operating expense ni. So kalau kita punya R kurang daripada break even price, so R kurang daripada break even price, awak akan kerugian, loss. Okay, dan macam mana nak kira loss? Nak kira loss sebenarnya awak boleh congak pun. Jual 23, cost 25, so rugilah RM2. Ataupun formulanya break even price tolak dengan harga jualan. Okay, so break even price kita 25, kita jual 23, maksudnya kita kerugian RM2. Okay, tapi saya lebih suka kalau awak menggunakan formula yang sama untuk profit dan loss supaya awak nampak. Okay, so saya punya cadangan untuk kita kira profit dan loss, kita gunakan formula yang sama. Profit ataupun loss, okay, formula dia awak guna R minus RB. R ini adalah harga jualan, RB ini adalah break even price. Kalau awak dapat positif, maksudnya untung. Contoh, 26 tolak 25. So awak dapat positif 1. So maksudnya this one adalah profit. Berapa profit dia? RM1.
Tapi kalau awak dapat, jual RM23, break even price RM25, so 23 terhadap 25 awak dapat negatif 2. So negatif menunjukkan yang awak loss, rugi. Berapa ringgit awak loss? RM2. Awak loss RM2. Cuma negative sign dan positive sign menunjukkan sama ada awak rugi ataupun awak untung. So saya lebih suka kalau awak gunakan formula yang sama, R minus RB. Alright. So kita tengok satu contoh kat sini. Okay, kita dah tengok tentang profit and loss before this. So kita nak tengok examples. So the first one, a retailer bought a set of furniture at RM2,500 Malaysia. The operating expenses were 25% based on cost price. The retailer wished to obtain 40% net profit based on cost. Find the selling price. Okay, so dekat sini ada a few maklumat yang penting yang kita kena faham. Yang pertama, a retailer dia beli ada satu set furniture ni adalah perabot pada harga RM2,500. So ini adalah kita punya cost. Okay, so this one will be our C. Okay, so this one will be our C. Then the operating expense were 25% based on cost. Okay, maksudnya kita punya operating expense adalah 25% from cost. Okay, dan the retailer wish to obtain. The retailer ni, penjual ni, dia nak dapat 40% net profit based on cost. So let's list down first what information that we have. The first one is the cost, C, which is 2,500. Then we have the operating expense, which is the 25% based on cost. So 25% is 25 out of 100, which is 0.25, and it is based on cost. Therefore 0.25 times with C. So we have 0.25C. Okay, and then the retailer wish to obtain the net profit. So the retailer want the net profit to be 40% from the cost. So 40% is 40 out of 100. Okay, so we have 0.4 from cost, which is 0.4C. So the first question asks us to find the selling price, which is retail price R. Okay, so we know that R is equal to C plus M. M is markup. Okay, markup is operating expenses plus with the net profit that we wish to have. Okay, so now we have our R is equal to C plus with operating expense is 0.25C. Okay, plus with the net profit, which is 0.4C. Okay, so we have C plus 0.25C plus 0.4C, you will have 1.65C. Okay, and we know that our C is equal to 2,500. Therefore, R is equal to 1.65 multiplied by 2,500. Okay, so you can calculate by using calculator there. Then you will have your R is equal to 4,125 ringgit. Alright. Then we see the second question, which is find the break-even price. Okay, so you need to know that break-even price ini adalah harga di mana kita melakukan maximum markdown. Okay, so kita tahu yang harga retail, harga jualan adalah harga cost tambah dengan operating expenses tambah dengan net profit. Okay, dan what is the break-even price? Break-even price adalah di mana harga jualan dan net profit kita adalah kosong. Okay, maksudnya retail price, break-even price ataupun kita tulis RB adalah C plus dengan operating expense sahaja. Okay, maksudnya maximum markdown yang kita boleh buat. Okay, so C and operating expense kita adalah 0.25C. Okay, so awak akan dapat 1.25C. C plus 0.25 is 1.25C. Okay, so C kita adalah 2,500. Therefore, you will have your break-even price is equal to 3,125 ringgit. Alright. Then, question asks you, what was the maximum markdown percent that could be offered without incurring a loss? Berapa persen maximum markdown yang awak boleh buat tanpa kita kerugian? So, maximum markdown adalah break-even price. Okay, so kita boleh markdown sampai harga 3125. So, berapa markdown kita? So, markdown kita adalah harga yang kita jual ini tolak dengan harga break-even price. Okay, so markdown kita adalah 4125
minus 53,125. So awak dapat markdown awak adalah 1,000. Okay, so macam mana kita nak dapat markdown percentage of markdown? 1,000 harga markdown bahagi dengan harga retail sebenar 4125, awak darabkan dengan 100 untuk dapatkan peratus. So awak akan dapat peratus markdown is equal to 24.24%. Okay, berapa nilai yang di markdown bahagi dengan harga sebenar. Okay, harga sebenar, harga jualan sebenar darab dengan peratus untuk kita dapatkan peratus markdown. Alright, so 1,000 ini adalah harga markdown because harga sebenar kita jual adalah 4125, kemudian kita lakukan markdown 3125. So maksudnya berlaku pengurangan sebanyak RM1,000. Okay, itu soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 4. Was there a profit or a loss if the set was sold at 4,000? Okay, kita belajar kalau harga jualan besar daripada harga break even price, so kita akan dapat profit, di mana nak cari nilai profit adalah harga jualan tolak dengan harga break even price, awak akan dapat profit dia. Tapi kalau harga jualan kecil daripada break even price, maksudnya kita rugi. Okay, ataupun ada satu lagi cara macam mana nak tahu untung atau rugi, awak just ambil harga jualan, awak tolak dengan break even price. Kalau awak dapat positive value means is untung, kalau awak dapat negative value means is rugi. Sekarang dia tanya untung ke rugi kalau kita jual pada harga 4,000. So maksudnya harga jualan kita 4,000, break even price adalah 3125. So 4,000 tolak 3125, apa yang awak dapat adalah 875. So this one is the positive value, means that you have a profit. So berapa banyak profit awak? RM875. Maksudnya kita untung lah RM875. Okay, itu soalan nombor 4. Tapi macam mana kalau dia kata was there a profit or a loss if the set was sold at 3,000? Contoh, adakah untung atau rugi kalau set tu dijual pada harga 3,000? Contoh, ni contoh soalan lain. So macam ni kita nak tahu untung ke rugi, kita guna je formula R tolak RB. So sekarang dia dijual pada harga 3,000, contoh tolak dengan break even price adalah 3125. So bila awak tolak 3,000 tolak 3125, awak akan dapat negatif 125. So bila awak dapat negatif, maksudnya kita loss. Loss banyak mana? RM125. So you can use this formula, okay, untuk tengok sama ada kita akan untung ataupun rugi.